i Alhamdulillah ada dalam pada saya dan Nat bersiar-siar maklumlah Batah dan berjumpa kan sudah tak sudah sampai sudah ke daerah Belaid dan bertambah lagi senyuman kami ceria lagi hari ini apabila menyaksikan nah, kita bersama dengan rakan kita Madini Assalamualaikum Madini apa khabarnya Madini Waalaikumsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan juga rakan ibu tukang pagi ini dalam keadaan yang sihat ya. Bagaimana pula dengan Dini dan juga Nadira tadi pagi sudah dikenal-kenal secerian rasanya? <laughs> Betul. Kami kalau bertamu berdua hmm. memang agak susah sebenarnya untuk diberhentikan kan. Uh. Tapi hari ini Nad ada perasaan sesuatu yang berbeza lah. Macam cantik sahaja rambut Madini hari ini. Baru potong rambut kah? <laughs> <laughs> kerpatan dia. Ah. <laughs> ya baru kemarin bahari mutong. Ah. Oh, ah, nampak cantiklah kita lihat ada perbezaannya. Ah, itulah ah. kan. Benda-benda kecil macam mana pun nak boleh nampakkan, boleh sedar kan. Pastilah. Ah, semua kita tahu macam ah. mana Madini kan. Nampak hari ni lebih tampan lah rasanya. Madini tampan-tampan macam mana? Ah, kami ah. ada soalan. Yeah. <laughs> ah, rupanya. Ah, rupanya. Bunga-bunga. Ah. Jadi soalan kami, kami ni bercerita tentang apa, ah, kalau sekiranya ada peluang untuk menjadi seorang guru guru hmm. mahu ingin jadi guru apakah ah, betul lah kan ah, mahu jadi guru ah. apa ah, jadi untuk jawapan madini apa madini ah. secara peribadi tapi sebelum madini menjawab mungkin yeah. saya boleh menekan hmm. kali madini boleh <laughs> silakanlah boleh juga kalau ngamlah saya meneka saya rasa Madini dan Nat kedua-duanya tegas. Saya pun merasakan Madini rasanya mungkin sesuai menjadi guru disiplin barangkali. Saya terbayang Madini dengan dengan garangnya mungkin oh caranya menagur barangkali agak-agak garanglah kan mungkinlah mungkin. Madini. Jadi adakah tekaan saya betul atau macam mana di Madini? Okey, sebenarnya jawapan dini itu hampir, hampir sama sebenarnya dengan apa yang akan saya jawabkan ini. Tapi kalau saya jadi guru disiplin, hmm. beruntung juga lah. Sebenarnya kalau guru disiplin ini mudah dikenangkan uh, guru-guru disiplin ini kerana <coughs> kerana kita pasti uh, orang yang masuk agak ke, ke bilik disiplin ini akan bersua dengan guru disiplin balik-balik seperti saya dulu lah ya. Uh, tapi dengan uh, dengan adanya didikan daripada disiplin ini sebenarnya hmm. membentuk berananya uh, apa pelajaran satu lebih nyorang uh, uh, berdisiplin lah ya. Hmm. Tapi untuk menjawab soalan Nadira, <coughs> maafkan saya, uh, untuk uh, jawapan uh, Nadira, saya lebih uh, suka menjadi guru sivik. Ah, kerana kenapa saya milih guru? Ah, kalau sekiranya saya diberikan peluang untuk jadi guru sifik ini, kerana saya ingin orang membentuk ya pelajar itu lebih berdisiplin, lebih bertanggungjawab, lebih orang beradab ataupun berakhlak. Kalau orang kita ni kalau tinggi tinggi pelajaran macam mana pun, mm. kalau kurang sifik dalam diri kita ni, kita ni orang dahkan berguna. Jadi kalau kita ni lihat dari mata pelajaran dengan dengan orang sifik ini, orang kan lebih mandang ahlak dulu sebelum lihat apa mata pelajaran kita yang paling tertinggi. Itu bagi saya sendiri. Nah, nampak nah. sudah kan ciri-ciri guru siviknya tu bah. Ah, dengan dengan perkongsiannya. Terima kasih Madini. Nak fikir tadi Madini mau jadi guru tarian. Bukan rupanya mau hmm. jadi guru sivik oh, Apa pun terima kasih Madini telah pun berkongsi bersama terus saja kami serahkan hmm. untuk bahannya daripada <coughs> daerah Blight. Silakan Jangan. Madini. <coughs> Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria Auda. Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan Auda dalam menyaksikan rancangan Rampai Pagi Lintas Langsung yang kami bawakan dari daerah Bah Inspirasi Pagi Auda. Dan seperti biasa pada pagi ini kita akan mengongsikan dua info semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rakan tugas kita untuk hari ini. Dan sebagai perkongsian bersama keadaan cuaca di sekitar pekan Kuala Belak pada pagi ini dalam keadaan yang baik saja. Ya. Jadi apa perancangan dan juga urusan bis kita pada hari ini didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar selaras dengan apa yang dirancangkan walau ada terlebih dahulu saya mengusikkan dua info semasa yang akan berlaku pada hari ini dan juga esok hari iaitu mengenai dengan pada petang ini Sabtu 27 September 2025 akan diadakan majlis sembahyang Fardu Asar berjemaah membaca surah Yasin serta membaca doa khas sempena hari perkhidmatan awam kali ke-32 bagi tahun 2025 bermula pada pukul 2.30 petangnya dan akan bertempat di Masjid Muhammad Jamalul Alam daerah Blight. Dan maklumat seterusnya yang ingin kita kongsikan di sini juga iaitu mengenai dengan Majlis Perundingan Mukim dan Majlis Perundingan Kampung Bukit Sawan dengan kerjasama Jabatan Daerah Blight akan mengadakan Pesta Tamu Jati Kampung Merangking sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dunia Maha Mulia Perdana Menteri Sultan dan Ibu Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-79 tahun yang mana ianya akan di Adakan pada esok hari, eh, Ahad 28 September 2025, bermula pada pukul 7 pagi, dan akan bertempat di Balai Ibadat Kampung Merangking Mukim Bukit Sawat. Ya, dan ramai adalah diadakan untuk datang hadir ya bagi uh, meriahkan acara pesta Tamu Jati yang akan berlangsung pada esok hari. Itu dia, ada dua info semasa. Sekarang kita akan beralih menyaksikan satu bahan visual untuk tontonan bersama. Sebagai daerah yang paling besar di negara Brunei Darussalam, daerah Blyde juga menawarkan banyak tempat-tempat menarik yang boleh kita kunjungi bersama keluarga terutama sekali di hujung minggu. Taman Rekreasi Hutan Luagan Lalak terletak di Kampung Labi kira-kira 25 km dari Sungai Liang atau 45 km dari Pekan Seria. Taman ini meliputi seluas kira-kira 270 hektar di hutan simpan Bukit Labi. Kerja pembangunan taman ini bermula pada tahun 1993, yang mana 10 hektar daripada keluasan taman ini memuatkan kapasiti pengunjung sebanyak 400 orang setiap kali lawatan. merupakan sebuah tempat yang menarik dan diseliputi tanah paya dan air tawar apabila musim hujan tasiknya akan dipenuhi air dan apabila musim surut ia akan menjadi kering mempunyai pemandangan yang indah dengan pepohonan kayu yang menghijau menambahkan lagi kecantikan ciptaan yang maha esa Di taman ini juga disediakan beberapa kemudahan seperti pondok rehat, laluan pejalan kaki sejauh 200 meter bagi pengunjung yang ingin menikmati suasana segar dan tenang di taman ini. Kawasan ini juga terdapat sebuah pejabat dan tandas awam untuk kegunaan pengunjung selain kawasan tempat letak kereta merupakan salah satu antara 8 taman hutan yang telah ditubuhkan dan dibangunkan oleh Jabatan Perhutanan Sosial dan Komitmen ke arah menyediakan tempat untuk rekreasi dalam persekitaran semula jadi di negara Brunei Darussalam. Sementara itu, Taman Rekreasi Hutan Sungai Liang pula menyediakan pelbagai kemudahan yang lengkap kepada para pengunjung, termasuk tapak berkelah, laluan jogging dan mendaki serta denai alam semula jadi yang memberikan akses kepada pelbagai lokasi menarik di dalam taman. Jabatan Perhutanan dan institusi pendidikan di seluruh Brunei Darussalam kerap menggunakan taman ini bagi tujuan latihan dan penyelidikan. Taman ini meliputi keluasan kira-kira 14 hektar yang sebahagian besarnya terdiri daripada hutan tanah rendah yang belum terusik. antara tarikan lain yang terdapat di taman ini termasuk tasik mini, pondok terapung, pondok rehat serta kawasan lapang yang sesuai untuk pelbagai aktiviti rekreasi luar. Sejak dirasmikan pada Mac 1989, taman ini mencatatkan anggaran 10,000 pengunjung dan ia sering dikunjungi oleh pelancong tempatan dan antarabangsa termasuk golongan profesional saintis serta pelbagai lapisan masyarakat yang lain. Apa yang diharapkan dengan perkongsian yang kami bawakan kali ini dapatlah dimanfaatkan dengan sebaiknya dan kemudahan yang ada serta perlu sentiasa dijaga kebersihan dan kecantikan taman-taman yang ada agar segala kemudahan dapat dimanfaatkan sepenuhnya dan dipelihara untuk generasi yang akan datang.